Malaysia bukan negara yang sunyi daripada krisis. Kalau ditoleh ke belakang, hampir setiap dekad ada ujiannya sendiri. Krisis ekonomi, krisis politik, krisis sosial, tekanan global, pandemik, ketidaktentuan harga, ketegangan dunia. Namun satu perkara yang pelik, walaupun banyak krisis datang dan pergi, Malaysia tidak pernah runtuh, tidak hancur sebagai negara, tidak berpecah sebagai masyarakat, tidak lumpuh sepenuhnya sebagai sistem. Soalannya, kenapa? Ada negara yang hanya melalui satu krisis besar, terus goyah. Ada yang hancur ekonominya. Ada yang berpecah rakyatnya. Ada yang hilang arah. Malaysia pula sering kelihatan seperti terhuyung hayang. Tetapi tetap berdiri. Video ini bukan untuk menafikan masalah. Bukan untuk mengatakan semuanya baik-baik saja. Tetapi untuk memahami satu perkara penting. Apakah yang sebenarnya menahan Malaysia daripada runtuh walaupun diuji berkali-kali? Satu, rakyat yang pandai menyesuaikan diri. Salah satu sebab utama Malaysia tidak runtuh ialah sikap rakyatnya. Bukan kerana rakyat tidak terkesan, tetapi kerana mereka sangat cepat menyesuaikan diri. Bila ekonomi tertekan, rakyat berjimat. Bila harga naik, rakyat ubah gaya hidup. Bila peluang kurang, rakyat cari jalan lain. Ini bukan tanda rakyat tidak merungut. Ini tanda rakyat tahu realiti. Di Malaysia, ramai tidak menunggu sistem sempurna untuk terus hidup. Mereka berniaga kecil-kecilan. Mereka buat kerja sambilan mereka tolong keluarga. Mereka bertahan. Daya tahan ini jarang dipuji kerana ia tidak dramatik. Ia berlaku senyap-senyap setiap hari. Tetapi inilah tulang belakang negara. Dua, budaya hidup bersama. Malaysia dibina atas kepelbagaian. Agama berbeza. Kaum berbeza. Budaya berbeza. Di banyak tempat lain, perbezaan ini menjadi titik perpecahan. Di Malaysia, ia menjadi sebab orang belajar untuk bertolak ansur. Bukan kerana kita sentiasa setuju tetapi kerana kita belajar hidup bersebelahan tanpa perlu bermusuhan. Budaya jangan sampai bergaduh ini sering disalah tafsir sebagai lemah. Tetapi hakikatnya ia adalah mekanisme bertahan. Bila krisis datang, konflik besar jarang dibiar merebak. Perbezaan pendapat ada, tetapi jarang sampai menghancurkan struktur asas masyarakat. Ini menjadikan Malaysia stabil walaupun tidak sempurna. The world could really use a prime minister like Datuk Seri Anwar of Malaysia. Now let me explain why. This week, he gave one of his most career defining and fiery speeches. He explained and fought against the injustice and the inhumanity that's currently happening in the Middle East. I was telling them, where is the justice? Where is humanity? From Gaza to be treated as human beings. He came into power. Through turbulent times, and he fought against the naysayers to become Prime Minister of Malaysia. He declared to fight corruption, to clear up corruption in Malaysia. He declared he wanted to put Malaysian people first. He wanted to set aside political differences and unite Malaysia as a country. If you look at countries like the UK, the British Prime Minister, a man that is wealthier. Than the royal family in England, or one of the wealthiest prime ministers in the world. He has left anti corruption roles vacant in the government. He stands for a very, very small population of the government, which he supports, and that is the rich. He doesn't want to put British people first, and he's not taken a position on the Middle East like Malaysia has. He's not fighting the injustice, the inhumanity that they're currently facing in. The Middle East and that's why countries like Malaysia and Seri Anwar are doing it right. They are standing up for the little man, and it takes a lot to do that. You know, most prime ministers across the world, they won't do it. they will protect the people that pay them, not the every man. And that is something that Malaysia's Seri Serianwa is doing fantastic, and that is why the world could really use someone like him. Tiga, sistem yang boleh lentur. Malaysia tidak mempunyai sistem yang terlalu keras. Banyak perkara boleh diubah, dilaras atau disesuaikan mengikut keadaan. Sistem ini kadang-kadang nampak perlahan. Kadang-kadang nampak tidak kemas. Kadang-kadang nampak bercelaru. Tetapi sistem yang lentur jarang patah. Bila krisis berlaku, ruang kompromi masih wujud. Rundingan masih berlaku. Penyesuaian masih boleh dibuat. Ini mengelakkan kejutan besar yang boleh meruntuhkan negara secara tiba-tiba. 4. Rakyat tidak mudah panik. Satu perkara menarik tentang Malaysia ialah sikap rakyat terhadap krisis. Walaupun terkesan, rakyat jarang panik secara besar-besaran. Tiada rusuhan besar setiap kali ekonomi goyah. Tiada kekacauan meluas setiap kali politik berubah. Ini bukan kerana rakyat tidak peduli, tetapi kerana rakyat sudah biasa diuji. Apabila krisis menjadi sebahagian daripada pengalaman kolektif, masyarakat belajar untuk bertindak lebih tenang. Dan ketenangan ini menyelamatkan banyak keadaan. Malaysia tidak kebal daripada runtuh. Tiada negara yang kebal. Tetapi setakat ini, Malaysia masih berdiri kerana satu gabungan yang jarang. Dibincangkan, rakyat yang tahan uji, budaya yang menenangkan konflik, sistem yang boleh lentur dan masyarakat yang tidak mudah panik. Ini bukan cerita kehebatan. Ini cerita ketahanan. Dan mungkin persoalan paling penting bukan, kenapa Malaysia tak pernah runtuh? Tetapi, sampai bila ketahanan ini boleh bertahan tanpa perubahan yang lebih baik? kerana bertahan itu kuat tetapi membina masa depan yang lebih adil memerlukan lebih daripada sekadar bertahan enough of that runway done enough that direction firmed up mm. it allows the next person to keep going forward you know and that's the way we have to look at it you want to you want to really fix malaysia it takes time it takes Malaysia sekarang berada di kedudukan nombor satu untuk ekonomi Islam dunia pada tahun 2025. Bukan setakat nombor satu je, tapi Malaysia selesa dengan skor indeks 165.1. Jauh meninggalkan pesaing terdekat Arab Saudi dengan skor 100.9 dan Indonesia 99.9 di tempat keempat UAE dengan skor 95 diikuti dengan Bahrain dengan skor 81.9 Turut berada di top 10 ialah Jordan, Kuwait, Pakistan, Turki dan Qatar. Indeks ni mengira kekuatan sesebuah negara dalam pelbagai sektor ekonomi Islam termasuk kewangan Islam, makanan halal, fesyen patuh syariah, pelancongan mesra muslim dan produk dan servis untuk pasaran pengguna Islam. So, kenapa Malaysia berada di kedudukan nombor 1? Yang pertama sebab standard halal yang diiktiraf dunia, pusat kewangan Islam global dan ekosistem ekonomi patuh syariah yang menyeluruh